Hari ni satu hari snow. Ha? Depan, depan lagi tu. Sister, K-pop. Go. Bo, berapa round? Okay, lagi aku. B! Apa tu? And if you think you're ready, I think you're ready. Struggle banget tang ni. Wih, sumpah. Wah. Aku rasa macam tengah berjoging. Berapa ratus? In there. Kilometer. Sexy. Can you find the locker? Dia nampak dulu kedai makan. Kita dah lapar sangat. Satu hari tak makan lagi. Kalau pergi Nami Island ni, ada satu Asian restaurant. Kau boleh makan dekat sini. Ayuh, sejuk beku. Tak tahulah. Jangan tutup eh. Nasi bulgogi. Kena Pepsi sebab ni je yang ada. Hei, ada bunny. Cantik je. Alif cantik je, sumpah cantik Alif. Jom. Dah beku dah. Hei. Ha ha.